belakang. Okey, perkara semua, saya sekarang berada di Mari Benang Park. Kawasannya memang cantik di sini. Dari rumah saya ke sini lebih kurang dalam setengah jam menaiki kereta bersama kawan. Ini adalah first time, kali pertama saya datang ke sini. Tempatnya sangat-sangat cantik, menarik dan ramai orang-orang di sini ya. Datang, saya rasa ini adalah first time diorang buka park. Jadi disebabkan COVID-19 terlalu lama, dan hari ini rasa adalah hari yang pertama. Hari pertama mereka berkunjung ke park sini selepas COVID-19. Memang terharulah, terlampau ramai sangat orang-orang di sini. Jadi mencari parking pun sangat susah. Jadi alhamdulillah saya dapat parking. Tempat yang cantik, lokasi yang cantik dan menarik. So di sinilah tempatnya, ramai orang-orang berkunjung di sini. Okay. So kita jumpa lagi sekejap lagi. Okay. Kawasannya sangat cantik, penuh dengan banyak orang-orang hari ini. Mungkin hari pertama diorang buka park di sini. Kawasan ini memang sangat menarik ya. Penuh dengan orang. Nak tengok ke depan ke macam mana? Okey. Wah, kat tengah piknik ya. Eh? Nak pergi mana ni? Okey. Mari Benang Park. So, day out. Cantik ya? Cantik. Okey. Okey, we going look for our friends. Boleh ke nak? Boleh. Cantik tempat dia. Nampak tak? Where is my tall friend? Okay, terima kasih. Mana? Okay.
betul, tapi makan dengan dipping lah. Ini nasi kandar eh, ini nasi kandar eh. Nasi kandar. Oh, bestnya nasi kandar. Kita nak makan ni Syah. Wah. Dan kita simpan ni dekat dalam. Betul-betul kita celebrate hari ni ya, piknik. Tak apa, kita... Okey, dia apa nama kuih ni? Kuih apa nama kuih ni? Itu talang durian. Talang durian. Pasir muka dengan kuih bakar. Kuih bakar, oh, pasir muka. Tak tahu mana satu nak makan. Mana dulu satu kita nak makan ni? Oh. Oh, ni, ni kari puff ni sedap. Ini kita punya... Ah, apa nama kuih ni? Ah, ni kuih ni apa? Kuih lapis. Kuih lapis. Sedapnya kuih lapis. Tengok-tengok, letak sini dulu. Ha. Hmm. Amat sedapnya. Ya, betul. Betul. Kita pergi lain-lain tempat. Ni hari kita dekat sini, kita nak pergi laut. Kita nak tanya nak pergi beach. Ini nama dia Merbenong Park kan? Okey. Hari ini tak idea sebab ramai orang. Itu rojak. Oh, tak apa, tak boleh sebut. Oh, rojak ada. First week Syah dekat kata ramai. Sedapnya. Maybe second week, third week you boleh pergi. Alamak. Dia ni dengan kambing dia. Kambing saya. Kambing saya. Dia dengan kambing-kambingnya. Alamak sedapnya bila tengok ni. Oh. Aduh. Kalau tengok gambar orang kat Singapura. Ini mana anak aku lah tu? Anak saya ni ini kaki dia ni. Mana siapa Ibrahim? Evelyn. Yalah. Oh, masing-masing semua ada. Tapi best lah tempat dia tengok. Memang best. Ngam-ngam pula. Saya dekat sana atas tadi. Dia kata jauh ni Syah kalau nak pergi playground. Dia lah. Tanya, boleh park sini? Boleh semua orang park. Hari ni je lah exception saya rasa. Okay. Honey, take out your shoes, mommy. Okay. Shayda, okay. You just bring it inside. Oh. Like, do you have like a cup? Because I don't want all this for myself. Tak ada cup, tak Syah? Tak ada. Oh, nanti Syah semua ada ya. Oh, semua ada. Lengkap. Memang lengkap. Very prepared. Don't touch like a magic. So, which the one you want to eat? This all the way. You can take this one. This is very good. No, it's okay. Why you don't want to take this? Nasi kandar. You don't want nasi kandar? Oh. Can you watch your brother? Yeah, I'm gonna go back. I told Harris to always hold Simon's hand. Harris was like... Yeah, because they always lose each other. He was at our playground. Yeah. Is that Sulaiman down there? I said, you haven't arrived there. How could you see Sulaiman down there? No, I saw someone. Look at Sulaiman. Oh my God. Ah. Excited. Upgrading your Instagram post. What is it? Are you upgrading your Instagram? Yeah, you can do. Ini apa? Hey, you can take. If you want, you can take for me. Thank you. Yeah, I'll take for you. Okay. But you don't take mommy one. No, don't. You don't have to come in. Yeah, I don't have to come. But no problem for Auntie Shaida, kan? Auntie Shaida, can you do no problem. Her Instagram? Yeah. Okay. I stop. So now, only last week. Okay. Ini ada. Dan apa? Okay. Oh, masih banyak lagi makan, ha? Ti. Oi. Lai mak. Baju muslimah kan. Haa. Kat mana tak aku laru ke dulu yang. Hmm. Ya, yeah, the old school je. Ah, boleh hantar kat sana kan? Is it? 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 Is it
Okey, nampak sampai di sini saja. Nampaknya kami akan mereda daripada piknik hari ini. So, sehingga bertemu lagi di akan datang. Okay, jumpa the next video. See you in the next video. Bye bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Stop. Come see.